Assalamualaikum, salam sejahtera. Berita tengah hari edisi 1 Oktober 2020 bersama saya Faris Izzat Syahrudin. Tumpuan utama hari ini, AADK Kedah gempur 16 sarang penagihan dadah, 17 orang dicekup. Baik, kebanyakan kes rasuah dari tahun 2015 sehingga kini banyak melibatkan isu ketirisan perolehan kerajaan dalam kalangan penjawat awam. Malah menurut Ketua Pesuruhjaya SPRM, Datuk Seri Azam Baki, terdapat kes pegawai kerajaan menyeleweng dalam hal-hal perolehan kerajaan sehingga melibatkan kehilangan jutaan ringgit. Justru katanya banyak penambahbaikan dilakukan termasuklah kepakaran dan kemampuan SPRM untuk membuat analisis dan penilaian sesuatu kes dengan lebih tepat. Dalam mencapai visi sifar rasuah, kerjasama semua pihak lain terutama agensi Barisan Hadapan sangat diperlukan. Menurut Datuk Seri Azam, sesebuah negara itu boleh membawa imej bersih sekiranya Barisan Hadapan yang terdiri daripada anggota penguatkuasaan bebas daripada jenayah rasuah. 16 kawasan yang menjadi sarang penagihan dadah digempur melalui Ops Cegah Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Kuala Muda Kedah semalam. Seramai 17 orang yang disyaki terdiri daripada 15 lelaki dan 2 wanita berjaya dicekup, termasuk seorang wanita yang baru habis berpantang. Antara lokasi terlibat, flat Paya Nahu, Taman Keladi, Taman Permai Indah, Taman Emas dan Taman Sutera Idaman di Sungai Petani. Ketua Pegawai AADK Kuala Muda, Arnida Ishak, dalam kenyataan yang berkata, kesemua mereka yang berumur antara 20 hingga 48 tahun itu didapati positif dadah jenis metamfetamin, morfin dan ganja. 7 daripadanya direman di lokap Kuala Muda dan 10 orang dibebaskan dengan jaminan bersyarat. Mereka yang dituduh akan disiasat mengikut Seksyen 3-1 Akta Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983, Pindaan 1998. Tidak menyediakan pemandu bas kedua kerana ingin mengejar komisen. Itu antara kesalahan yang dilakukan pemandu bas. Menurut Ketua Seksyen Operasi Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Kelantan, Muhammad Hasnor Kutik, tindakan itu menjadi kesalahan apabila melibatkan perjalanan melebihi 300 km dan pemanduan 4 jam ke atas. Alasan dia kadang-kadang kata satu pemandu sakitlah. Kemudian dalam masa yang sama juga dia nak kejar komisen tu. Jadi kalau dia bawa seorang tu banyaklah sikit. Tapi kebiasaannya kalau perjalanan jauh tu memang ada pemandu kedua kecuali kalau emergency lah. Beliau bercakap kepada media pada penguatkuasaan khas JPJ Kelantan 2020. Operasi secara bersepadu itu dibuat di terminal bas Lembah Sirih bersama Jabatan Immigration Kelantan dan Jabatan Kesihatan Negeri. Pemeriksaan membabitkan kesalahan memandu seperti tiada buku log, pemandu kedua dan berkaitan lesen pengendali. JIM turut menahan 5 wanita warga Thailand atas kesalahan melanggar permit. Situasi semasa COVID-19 di Sabah. Sabah terus mencatatkan bilangan kes baru tertinggi semalam dengan 35 kes. Daripada jumlah itu, 22 kes positif dikesan di zon merah iaitu 10 di Tawau, 11 di Sempurna dan 1 kes di Lahad Datu. Berdasarkan infografik Pejabat Pengarah Kesihatan Sabah, 4 kes pula dikesan di Papar, masing-masing 3 kes di Putatan dan Sandakan, manakala Kota Kinabalu dan Tuaran masing-masing mencatatkan 1 kes baru. Daripada 10 kes baru di Tawau, 4 dikesan positif semasa saringan kontak untuk kluster Benteng LD, 3 dikesan dalam saringan kontak kes ke 1128, 2 kes semasa saringan bergejala dan 1 kes semasa saringan kematian di luar hospital. Manakala 9 kes di Sempurna dikesan positif COVID-19 semasa saringan kontak kluster Bangau-Bangau, 2 lagi semasa saringan bergejala.
Kes di Lahad Datu pula dikesan semasa saringan jangkitan pernafasan akut teruk sari. Sementara itu, kes baharu di daerah lain dikesan semasa saringan bergejala, saringan kemasukan ke hospital, saringan sebelum mula bekerja dan saringan kontak rapat. Sehingga semalam, jumlah keseluruhan kes COVID-19 di Sabah meningkat kepada 1,877 kes dengan 12 kluster aktif iaitu kluster Benteng LD, Bangau-Bangau, Pulau Selamat, Laut, Kampung Sakong, Quarters, Buang Sayang, Udin, Jalan Bomba dan Jalan Utara. Angka korban turut meningkat kepada 13 orang. Kementerian Kesihatan KKM telah menggerakkan pasukan bantuan ke Lahad Datu Tawau, Sempurna dan Kunak Sabah bagi membantu menangani penularan COVID-19 di kawasan terlibat. Ketua Pengarahnya Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam kenyataan memaklumkan mobilisasi pasukan bantuan secara dalam negeri dilakukan sejak awal peningkatan kes COVID-19 di Sabah. Jelas beliau, pasukan berkenaan akan membantu melakukan pengesanan kontak, saringan komuniti di lapangan, menjaga pusat kuarantin dan hospital. Setakat 29 September lalu, katanya, seramai 10 orang pegawai sains mikrobiologi dan 5 orang juruteknologi makmal JTM telah dihantar ke Hospital Tawau, Hospital Lahad Datu, Hospital Queen Elizabeth, Hospital Wanita dan Kanak-Kanak Likas serta Makmal Kesihatan Awam Kota Kinabalu bagi membantu proses saringan COVID-19 di makmal. Selain itu, maklum beliau, KKM juga telah mula mengarahkan seramai 72 jururawat terlatih untuk bertugas di beberapa hospital terlibat. Mulai bulan ini juga, 140 pegawai perubatan dan 225 penolong pegawai perubatan akan ditempatkan di Sabah mengikut kekosongan dan keperluan perkhidmatan semasa KKM dapat menjalankan tugasan dengan baik. Penularan wabak COVID-19 di Pahang ketika ini tidak serius dan terkawal. Kebanyakan kes melibatkan individu yang berkunjung ke Sabah. Setiausaha Kerajaan Pahang, Datuk Seri Dr. Salahuddin Ishak berkata, individu yang mempunyai sejarah perjalanan dari Sabah selepas 27 September lalu digalak meneruskan kuarantin kendiri selama 14 hari dan membuat ujian ulangan pada hari ke-13 walaupun telah mendapat pelepasan daripada perintah kuarantin. Bagi daerah yang mempunyai kes COVID-19 yang aktif, semua acara keramaian melibatkan orang awam melebihi 100 orang pada satu-satu masa perlu ditangguhkan selama 14 hari dari kes terakhir dikesan. Semua masjid, surau dan rumah ibadat berkaitan dalam lokaliti atau kawasan tersebut turut ditutup selama 14 hari. Ini termasuk aktiviti pekan sehari dan pasar malam. Bagi kes kontak rapat kepada kes positif yang hadir ke sekolah sebelum pengesanan dibuat, kelas terlibat akan ditutup selama 14 hari. Pasaraya yang menjadi tumpuan umum diingatkan supaya memastikan pematuhan SOP bagi mengelak penularan. Masjid Buloh, Gua Musang, Kelantan menjadi tumpuan musafir dan pengguna jalan raya untuk berhenti rehat dan menunaikan solat. Rekaannya unik berasaskan Buloh selain lokasi strategik di tepi jalan Gua Musang ke Kuala Kerai. Masjid itu yang pertama dibina berkonsepkan mesra musafir di Kelantan. Untuk laporannya, kita bersama wartawan Tuan Nur Aimuni Tuan Abdullah. Masjid ini dibina kerajaan negeri dengan kos RM400,000 di atas kawasan tanah berkeluasan 2.8 hektar. Keunikan binaan ringkasnya terserlah dengan susunan dan anyaman buluh berwarna kuning dan coklat. Lebih menarik, 90% binaan masjid dibuat daripada gabungan buluh betong tempatan dan buluh hitam yang diimport dari Bandung, Indonesia. Rekaan dia nampak unik ya. Sebabnya tak pernah lagi lah nampak masjid rekaan dia macam ni. Sangat menarik lah. Sangat menarik. Sangat macam kelainan lah daripada lain daripada yang lain. Sebelum ni dekat negeri lain ada? Negeri lain setakat ni yang saya pernah pergi saya tak nampak lagi lah. Ini pertama kali lah. Pertama kali lah dekat sini.
Lengkap dengan kemudahan asas seperti tandas yang selesa, ruangan wuduk dan kemudahan tempat letak kereta. Ianya menjadi pilihan musafir yang melalui Jalan Gua Musang Kuala Krai untuk berehat seketika dan menunaikan solat. Saya rasa dalam dia ni lah kali pertama saya tengok macam Masjid Buluh ni lah sebenarnya. Memang unik. Memang saya kata, saya pun terkejut. Apa ni saya kata kan? Itu yang berhenti tu. Bila berhenti tu kata, oh, memang cantik masjid ni kan. Jadi bila nampak betul ada, dia tulis signage kat depan tu kan, Masjid Buluh tu. Jadi memang saya masuk. Itulah memang bila datang pun tadi, memang kata, tak apa, nak singgah sini juga untuk solat duha dulu. Masjid Buluh itu diilhamkan oleh bekas Menteri Besar Kelantan, Allahyarham Ni Abdul Aziz Nikmat, dan telah dibuka secara rasmi pada Mac 2018. Jadi sekarang ni perancangan-perancangan kita di mana Masjid Buluh ni diambil alih oleh majlis daerah untuk menjadikan ekor pelancongan di daerah Gua Musang. Sebab Masjid Buluh ni kalau kita tengok di Gua Musang, di Kelantan sendiri pun hanya satu saja ada Masjid Buluh. Jadi sekarang ni majlis daerah telah meracang satu tema di sebelah sana, tema kios dan juga homestay. Kios 10 buah dan homestay pun 10 buah. Jadi kali ini kita dah membuat apa pembaruan. Ni kos dia sebanyak RM20,000. Selain berada berdekatan Gua Batu Kapur, Gua Musang, Masjid Buluh itu turut ditanam dengan lebih 50 pokok buluh yang mengindahkan kawasan sekitarnya. Sejuk mata memandang, dijaga penuh perhatian, menarik untuk dipandang dan selesa digunakan. Tuan Nur Aimuni, Tuan Abdullah untuk Berita RTM. Bekas pengarah eksekutif perancangan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL, Datuk Mahadi Cik Ngah dilantik sebagai Datuk Bandar Kuala Lumpur yang baharu untuk tempoh 2 tahun berkuat kuasa hari ini. Ia diumum Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa di kementeriannya di Putrajaya. Jelas Tan Sri Anwar, pelantikan Datuk Bandar Kuala Lumpur ke-13 itu menggantikan Datuk Nur Hisham Ahmad Dahlan yang menamatkan perkhidmatan semalam selepas berkhidmat selama 2 tahun. Pelantikan itu juga telah mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mengikut bahagian 2 Seksyen 4-2 Akta Ibu Kota Persekutuan 1960. Berdasarkan pengalaman 36 tahun di Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan sebagai seorang perancang bandar profesional, kita bersyukur dengan persetujuan yang amat berhormat Perdana Menteri dan perkenan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong untuk melantik yang berbahagia Datuk TPR Haji Mahadi bin Cik Ngah sebagai Datuk Bandar Kuala Lumpur yang ke-13 berkuat kuasa pada hari ini, 1 hari bulan Oktober, selama tempoh 2 tahun. Majlis penyampaian watikah dan kalung Dewan Datuk Bandar akan diadakan besok hari Jumaat 2 Oktober pada jam 10.30 pagi di Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Turut diumumkan setiausaha bahagian sosioekonomi Kementerian Wilayah Persekutuan, Datuk Muhammad Azmi Muhammad Zain yang dilantik sebagai Presiden Perbadanan Putrajaya PPJ juga bagi tempoh 2 tahun berkuat kuasa hari ini.
Baik, defisit fiskal dijangka kekal berada pada kadar 5.8% hingga 6.0% tahun ini. Kementerian Kewangan dalam satu kenyataan berkata, paras ini diunjur terus berkurangan pada tahun hadapan. Perkara tersebut dibincangkan dalam mesyuarat pertama Jawatankuasa Dasar Fiskal 2020 yang dipengerusikan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin semalam. Mesyuarat diadakan bagi meneliti kedudukan fiskal kerajaan dan perkembangan ekonomi negara dalam jangka masa sederhana. Langkah konsolidasi fiskal akan dilaksana secara lebih berhemah mengambil kira tahun 2021 merupakan peralihan fasa pemulihan krisis COVID-19. Pelaksanaan projek yang telah diluluskan dan langkah di bawah pakej rangsangan akan dilaksana segera bagi membantu negara pulih secepat mungkin. Jawatankuasa Dasar Fiskal 2020 turut bersetuju untuk memberi tumpuan kepada usaha memperkukuh pertumbuhan ekonomi. Ini terutama merancakkan dan menarik pelaburan berkualiti berimpak tinggi serta mempunyai kesan pengganda kepada ekonomi. Langkah untuk mengekalkan momentum pemulihan ekonomi sedang diperinci dan akan diumumkan semasa pembentangan Belanjawan 2021 pada 6 November ini. Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Malaysia Rehda optimis pasaran hartanah akan kembali rancak pada separuh pertama tahun hadapan. Presidennya Dato' Suam Heng Chun berkata, inisiatif seperti kempen pemilikan rumah HOC dan pengurangan kadar faedah dijangka mendorong pemulihan sektor hartanah sekaligus menggalakkan pembelian rumah. Today we are the other way round. Our financial system is coming from a position of strength, and also the other thing is that the interest is going down, so it's a bit different this time around. So I think this will help with the extended moratorium, with the low mortgage rate, so there's every opportunity that people can still keep onto the house. Tambahnya, sempena pelaksanaan HOC yang bermula 1 Jun lalu hingga 31 Mei 2021, Expo Hartanah Malaysia MAPEX bakal dianjurkan pada 2 hingga 4 Oktober ini. HOC MAPEX 2020 yang disertai 25 pemaju bakal menawarkan pelbagai hartanah kediaman mampu milik melibatkan nilai keseluruhan RM55 bilion. Ringgit. Tahun lalu, HOC merekodkan penjualan kediaman sebanyak 57,000 unit dengan nilai transaksi RM37 bilion. COVID-19 ragut 1.12 juta nyawa seluruh dunia. Laporannya seketika nanti. Baik, perkembangan terkini krisis COVID-19 di Britain, kes COVID-19 menjadi tidak terkawal. Meski sekatan baharu bagi perjumpaan sosial dikuatkuasakan, jumlah kes dan individu yang dimasukkan ke hospital meningkat. Perkara itu dimaklumkan Ketua Penasihat Sains United Kingdom Patrick Vallance ketika kes COVID-19 melepasi angka 7,000, manakala 71 kematian dilaporkan. Sehingga 11 pagi waktu tempatan semalam, pandemik COVID-19 telah meragut sekurang-kurangnya 1.12 juta nyawa penduduk di seluruh dunia sejak pertama kali muncul di China pada penghujung tahun 2019. Amerika Syarikat merekodkan angka tertinggi dengan lebih 206,000 kematian. Ini diikuti Brazil, India, Mexico dan Britain. Belgium yang paling teruk terjejas di Eropah melepasi 10,000 kematian. Di India, pawagam dan kolam renang akan dibenarkan beroperasi semula setelah ditutup selama sebulan. Perkara itu diumumkan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri meski pakar memberi amaran, negara itu dilandasan menjadi negara paling teruk terjejas di dunia. India yang mempunyai 1.3 bilion penduduk merekodkan lebih 6.2 juta kes setakat ini, kedua tertinggi selepas Amerika Syarikat serta 97,000 kematian.
Afrika Selatan akan membuka semula sempadan kepada semua negara Afrika bermula hari ini. Dalam masa sama, melarang kemasukan pelancong dari 50 buah negara yang mempunyai kadar jangkitan yang tinggi. Ini termasuk Britain, Perancis, India, Rusia dan Amerika Syarikat. Benua ekonomi perindustrian itu menutup sempadannya pada 27 Mac bagi menghadkan penularan virus tersebut. Kadar pengangguran di Brazil, negara dengan jumlah kematian kedua tertinggi, mencapai rekod 13.8% dari Mei hingga Julai. Presiden Jair Bolsonaro menolak pendekatan sekatan pergerakan yang dilaksana pihak berkuasa serta mendesak agar ekonomi beroperasi kembali. Kerajaan Sepanyol mencapai persetujuan menguatkuasakan perintah berkurung separa terhadap seluruh Madrid yang menyaksikan kes COVID-19 merebak dengan pantas. Menteri Kesihatan Salvador Illa membuat pengumuman itu selepas berunding dengan 17 wilayah otonomi Sepanyol yang bertanggungjawab dalam penjagaan kesihatan awam. Dalam pada itu, Kerajaan Republik Czech dan Slovakia mengisytiharkan perintah darurat selama sebulan bermula 5 Oktober. Peristiharan itu dibuat selepas kes jangkitan meningkat di kedua-dua negara. CIMB Liga Super Malaysia. Sorakan semangat terus dilaungkan. Aksi perjuangan terus digandakan bagi merobek benteng pertahanan. Tengah ini otak berat ke sebelah kini kutu gol. Safari! Dan dari Candi ke sini, peluang untuk Dennis Vucinic. Sekali lagi! Kepada satu gol! Wow! Membawakan anda aksi sengit pertemuan dengan kelibat juara bertahan kini bertandang. Saksikan perlawanan Johor Darul Takzim bertemu Sabah Jumaat 2 Oktober 8.30 minit malam di TV1 dan RTM Sport. Baik, sebanyak 19 pasukan telah melengkapkan proses penswastaan yang berakhir semalam melibatkan pemisahan daripada Persatuan Bola Sepak Negeri FA kepada Kelab Bola Sepak FC. Menurut Ahli Jawatankuasa Eksekutif Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Muhammad Firdaus Muhammad, terdapat baki dua pasukan iaitu UKM FC dan Felda United yang kini masih dalam proses penelitian dokumen. Keputusan mengenai perkara itu akan diketahui dalam masa terdekat dan sekiranya gagal diswastakan, pasukan berkenaan akan diturunkan ke Liga M3 Malaysia. Saya rasa dia perlu dapat concern, contoh Felda, dia perlu mendapat kelulusan daripada board of director Felda itu sendiri, bukan board of director kelab sukan. Okey. Sebab dia menggunakan nama Felda kan. Tambahnya, proses penswastaan membolehkan pasukan di negara ini diperkasa dengan objektif untuk mengelak isu gaji tidak dibayar dan tidak mencarum kepada kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Pemisahan itu juga bagi memastikan seorang ketua pegawai eksekutif bertanggungjawab kepada pasukan dan pentadbiran kelab bola sepak itu. Setakat ini, proses penswastaan pasukan di Malaysia telah mencapai tahap 99%. Beliau ditemui pada Majlis Penyerahan Sumbangan Keuangan dan Majlis Pengumuman Kelab Bola Sepak Negeri Sembilan NSFC. Persatuan Bola Sepak Negeri Sembilan menerima sumbangan keuangan dan penajaan berjumlah RM3.5 juta daripada Kerajaan Negeri Sembilan dan beberapa syarikat. Presidennya, Tunku Syed Razman Tunku Syed Idrus Al-Qadri yang turut hadir berkata, pihaknya masih dalam proses perbincangan dengan syarikat dan individu yang ingin menaja dan seterusnya mengambil alih penswastaan tersebut. Baik, beralih ke perkembangan Piala Liga Inggeris. Dua musuh berjiran, Manchester United dan Manchester City, masing-masing mengesahkan tempat ke suku akhir selepas menewaskan lawan masing-masing awal pagi tadi. United selesa menumbangkan Brighton 3-0, sementara City yang juga juara bertahan turut tidak berdepan masalah mengatasi Burnley dengan keputusan 3-0. Di Stadium MX, The Red Devils masih bermain lebih baik daripada 4 hari lepas bertemu lawan sama dalam perlawanan Liga Perdana yang menyaksikan mereka hanya menang tipis 3-2.
United yang kali terakhir memenangi Piala Liga pada 2017 mendahului pada minit ke-44 selepas Scott McTominay menanduk masuk bola sepakan percuma Juan Mata. Mata selepas itu meletakkan United 2 gol di depan pada minit ke-73. Paul Pogba yang masuk menggantikan Daniel James melengkapkan kemenangan bergaya United melalui sepakan percuma cantik menewaskan penjaga gol Brighton Jason Steele. Sementara itu, perlawanan di Turf Moor menyaksikan dua jaringan pemain kebangsaan England, Raheem Sterling pada minit ke-35 dan ke-49 membawa skuad bimbingan Pep Guardiola mara ke suku akhir. Pemain kebangsaan bawah 21 tahun Spanyol, Ferran Torres memastikan nilai perpindahan £20 juta ke City berbaloi selepas mencetak gol ketiga City pada minit ke-65. Undian pertembungan suku akhir akan berlangsung selepas perlawanan terakhir pusingan keempat pada awal pagi Jumaat yang turut melibatkan perlawanan Liverpool dan Arsenal. Bayern Munich meraih gelaran kelima mereka tahun ini apabila menjulang trofi Piala Super Jerman. Jaringan Joshua Kimmich pada hujung perlawanan memastikan kemenangan 3-2 mengatasi Borussia Dortmund di Lions Arena. Tuan rumah Bayern mendahului 2 gol pada babak pertama menerusi Corentin Tolisso dan Thomas Müller. Namun Dortmund berjaya menyamakan kedudukan menerusi Erling Braut Haaland pada awal babak kedua selepas Julian Brandt merapatkan defisit gol sebelum masa rehat. Bagaimanapun, jaringan Kimmich menyempurnakan malam yang cemerlang buat pasukannya di laman sendiri. Ia sekaligus menambah koleksi kejuaraan mereka tahun ini selepas menjuarai saingan Bundesliga buat kali ke-8 berturut-turut, Piala Jerman, Liga Juara-Juara dan Piala Super UEFA. Ini juga adalah kali ke-4 dalam 5 tahun Bayern menang saingan Piala Super Jerman. Baik, berita tengah hari berakhir di sini. Terus kekal patuh SOP untuk pastikan COVID-19 dapat dikekang. Ingat penentunya adalah kita. Jom sama-sama jadi wira negara. Saya Faris Izzat Syarudin. Dengan itu, Assalamualaikum, salam hormat. Jumpa lagi.